I will make you as a co-host. Okay, sure. Okay, I start the webinar now. For the last 3 decades, Knowledge Center at Bursa has offered technology, resources, services, space, and a sense of community. Since 1985, 14,000 titles have been collected, with care and attention to high financial literacy standards. In collaboration with a global community of institutions, we ensure access to the world's diverse intellectual and cultural economic heritage, as well as fast online services for connectivity to the financial world. Serving the Bursa Malaysia community and beyond, Knowledge Center at Bursa empowers you in your trading and investment analysis research. Financial information at my fingertips. Visit Knowledge Center at Bursa Malaysia today for the collections, for the services, for the sense of community. Anda telah mengalami kerugian dalam pelaburan anda. Anda berpendapat bahawa pihak yang bertanggungjawab adalah pihak bank, broker, syarikat pengurusan dana, syarikat pengurusan amanah saham, pembekal atau pengedar PRS, ataupun ejen atau wakil mereka. Anda memerlukan bantuan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Ke manakah anda akan pergi? Sidrek sedia untuk membantu anda. Terlebih dahulu, anda perlu mengemukakan aduan kepada syarikat yang menjual atau menawarkan amanah saham, saham, derivatif atau mana-mana produk atau perkhidmatan pasaran modal. Tetapi anda tidak berpuas hati dengan jawapan mereka. Anda mempunyai 180 hari dari tarikh jawapan muktamad bertulis mereka untuk datang kepada Sidrek. Atau sekiranya tiada sebarang jawapan bertulis diberikan 90 hari selepas tarikh aduan anda boleh datang terus ke Sidrek. Terlebih dahulu, Sidrek akan mengenal pasti kelayakan tuntutan anda. Sebagai contoh, adakah ianya dalam had tuntutan Sidrek? Adakah tuntutan tersebut terhadap ahli Sidrek? Dan sebagainya. Setelah mengesahkan kelayakan tuntutan anda, kami akan memulakan proses penyelesaian pertikaian. Segala maklumat dalam proses ini adalah sulit. Kami akan menjemput anda dan ahli Sidrek terlibat untuk duduk bersama dan memulakan perbincangan. Maklumat dan dokumen-dokumen akan diminta daripada kedua-dua pihak. Peguam tidak akan dibenarkan dalam proses ini untuk memastikan supaya perbincangan-perbincangan adalah bersifat tidak formal. Pengantara-pengantara kami adalah adil, saksama dan akan mendengar kedua-dua belah pihak dalam usaha untuk menyelesaikan pertikaian tersebut. Dua keberhasilan yang mungkin pada peringkat ini, sama ada anda dan ahli Sidrek mencapai satu penyelesaian. Satu perjanjian akan ditandatangani dan proses pengentaraan berakhir. Atau kedua-dua belah pihak gagal mencapai penyelesaian yang memuaskan
maka proses pengentaraan telah gagal dan sidrek akan meneruskan dengan proses pengadilan. Semasa proses pengadilan, kedua-dua belah pihak diberi peluang untuk mengemukakan sebarang maklumat tambahan bagi membantu kes masing-masing dan mengemukakan soalan-soalan lanjut. Pengantara kami kemudiannya akan mengkaji dan mempertimbangkan semua fakta dan maklumat yang diberikan, termasuk tata cara kedua-dua belah pihak, hal-hal perundangan dan amalan-amalan terbaik industri, serta juga apa yang adil dan munasabah. Pengantara kami kini akan membuat keputusan muktamad ke atas pertikaian dan tuntutan kewangan tersebut. Keputusan yang berpihak kepada anda termasuklah pemberian tuntutan sepenuhnya atau sebahagian daripadanya. Keputusan yang berpihak kepada ahli sidrek pula bermakna tuntutan anda ditolak. Anda sebagai pelabur masih ada satu lagi pilihan. Sekiranya anda menolak keputusan tersebut, sidrek akan menutup kes dan anda boleh menggunakan saluran undang-undang yang lain untuk menuntut kerugian anda. Sekiranya anda memilih untuk menerima keputusan tersebut, ahli kami perlu mematuhinya. Sebaik sahaja kedua-dua belah pihak mengesahkan pematuhan terhadap keputusan tersebut, sidrek akan menutup kes. Izinkan sidrek membantu anda untuk memulakan perbincangan ke arah penyelesaian. Lawati kami di www.sidrek.com.my atau telefon 03 2282 2280 untuk keterangan lanjut. Okay, hai semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini yang bertajuk Pelaburan Berasaskan Dividen. So, kepada sesiapa yang belum tahu, webinar ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh LiveChat. So, sebelum Syaz mulakan webinar kita pada hari ini, izinkan Syaz untuk membaca disclaimer terlebih dahulu. Maklumat dalam webinar ini adalah tujuan maklumat aham sahaja dan disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang representasi ataupun waranti dalam apa jua bentuk. Bursa Malaysia berhad dan penyampai tidak menerima sebarang liability untuk maklumat yang diberikan semasa pembentangan dalam slide dan pembentangan dan juga termasuk slide dan juga untuk sebarang keputusan pelaburan atau perdagangan yang dibuat berdasarkan maklumat yang diberikan. Okey, sebelum Syaz mulakan juga kita kenali dulu kita punya speaker pada hari ini iaitu Encik Ian Tai. Encik Ian Tai merupakan content producer di kclau.com dan beliau telah menulis sebanyak 200 lebih artikel di kclau.com dan beliau juga merupakan penyampai dan pengacara webinar mingguan. Dan beliau juga merupakan pengasas bersama dividenvault.com. Dan beliau juga merupakan dividend investor, iaitu kata yang sangat menepati dengan kita punya tajuk webinar kita, dan beliau sangat pakar dalam dividend investing. Dan beliau telah melabur untuk menjana pendapatan dividen dalam kadar dividen 2% hingga 8% setahun. Okay, hi Encik Ian. Hello Syaz. Hello. Kembali Hello. kita berjumpa lagi ya Encik Ian. Ya, Apa khabar? Khabar baik. Syaz akan paskan webinar ni kepada Encik Ian untuk mulakan. Alright, so first and foremost, terima kasih Syaz, terima kasih kepada LiveChat dan Bursa Malaysia kerana organize webinar ini. So hari ini saya ada buat banyak preparation untuk banyak maklumat untuk webinar ini. So let me just share my screen ya. Okay, so hari ini kita akan discuss, berbincang pasal pelaburan berasaskan dividen. So for myself, I'm a dividend investor, and hari ini kita akan buat beberapa benda lah. Pertama sekali kita akan tengok kepada teori, dan kedua kita akan tengok kepada practical. So guys, kalau kamu ada smartphone, telefon bimbit ataupun telefon
pintar, maybe you can actually put it right beside you. Kamu boleh bawa ataupun you ada calculator, please go and prepare kerana kita akan buat kira-kira lah, sedikit kira-kira pada webinar hari ini. And of course, along the way dalam presentasi ini, kalau kamu ada sebarang pertanyaan, maybe you can actually, kamu boleh type pertanyaan kamu di dalam di dalam Q&A box. So nanti Syaz akan buat moderation untuk Q&A session, dan saya akan cuba sedaya upaya untuk menjawab semua persoalan anda mengenai pelaburan. Okay, so with that, let's begin. Okay, so hari ini kita akan cuba tengok persefahaman ini. Alright, so there is a misconception ataupun persefahaman besar terhadap pelaburan berasaskan dividen. So mari kita tengok apakah persefahaman besar ini. So adakah kamu setuju? Okay, maybe you can type in this one ke dalam chat box. Sama ada kamu setuju dengan statement ini atau tidak. So pertama sekali, dia adalah seperti berikut. Adakah pelaburan untuk mendapat ataupun menjana dividen? Dividen ini adalah duit kecil ataupun duit lambat. And then the big money adalah capital gains ataupun pertubuhan capital ini adalah duit besar. Adalah lebih pantas untuk dapatkan ataupun mengaut duit di dalam pasaran saham. Maybe you can type in the chat box. Mari saya tengok sama ada kamu setuju atau tidak. Okay, so Encik Hock, yes, ya. Muhammad Syami setuju, Muhammad Ashraf setuju, Agnes Ho setuju, Marvin Chan, Peter Ting, Abdul Razak, Muhammad Fadil, Karen Lang, Muhammad Hafiz, Omar, okay, Apiza, Nur Iksan, Fauzia, okay, semua setuju. Okay, semua setuju dan tidak ada orang objek dengan statement ini. Okay, terima kasih atas pandangan sudi berkongsi pandangan anda kepada saya. Okay, thank you so much ya. And then let's move on. So this one is okay. So di sini saya ada tulis satu keterangan yang ataupun statement yang seterusnya. So saya pun nak tanya kepada audience kepada kamu di hadapan, sama ada kamu setuju dengan statement ini. Let's say so dia adalah seperti berikut. Pelabur dividen tak akan menikmati pertubuhan kapital yang besar dalam pasaran saham. Adakah ini benar? So type in, so maybe you can type in your jawapan di dalam chat box dan mari kita tengok. So Encik Hock cakap benar, Abdul Razak type say tidak, Omar cakap tidak, Muhammad Ashraf tidak, Farah Hasni 50-50, depend pada jenis counter. Okay, Eng Hee Cheng tidak, Muhammad Fadil tidak, tapi mengikut sesuatu saham. Okay, so Fazia tidak, Apiza tidak, Willy yes, Suzana maybe. Okay, so terima kasih sekali lagi, dan di sini saya akan beri pandangan saya. Okay, saya akan berkongsi kepada semua mengenai pandangan saya terhadap statement ini. Okay, so bagi saya rasa kita mesti tengok situasi lah. Okay, so di sini kita ada satu, di sini saya akan explain daripada pandangan saya what you can actually expect if you are looking at dividend investing. Okay, apakah yang kamu boleh expect kalau kamu nak menceburi pelaburan berasaskan dividen. So let's see the first situation. Situasi pertama. So jika kamu sekarang ini merupakan seorang yang ingin menikmati pertubuhan kapital sebanyak 100%, 200% ataupun lebih banyak. Okay, kamu nak 2 kali ganda, 3 kali ganda ataupun 5 atau 10 kali ganda
dalam jangka masa yang agak pendek seperti beberapa bulan ataupun 1 atau 2 tahun. Di sini saya nak kata kalau kamu nak mencapai investment result ataupun result pelaburan sebegini, pelaburan berasaskan dividen memang agak susah lah kalau you nak gunakan dividen cara dividen investing ini untuk mencapai pertumbuhan capital yang cepat dan konsisten. Alright, it's a bit too hard of asking lah. Alright, asking too much for dividend investors. Okay, so kalau kamu nak pertumbuhan capital yang cepat dan banyak dalam masa yang pendek, pelaburan berasaskan dividen memang susah nak capai lah. Okay, so that is actually the first situation. Tapi saya rasa ini situasi kedua mungkin boleh capai lah. Alright, so kita tengok so kalau kamu merupakan seorang yang ingin menikmati pertumbuhan capital sebanyak 100%, 200% ataupun lebih banyak daripada itu, tapi kalau kita tengok jangka masa, dia bukan pada jangka masa yang pendek seperti 1 bulan ataupun 2 bulan, 1 tahun ataupun 2 tahun. Kita akan bagi masa yang agak panjang seperti 5 tahun, 10 tahun ataupun 20 tahun. Pelaburan berasaskan dividen ini saya rasa ada peluang lah. Okay? Dia ada kemampuan, dia ada kebolehan untuk membantu pelabur untuk mencapai pertumbuhan capital itu secara konsisten. Okay, so guys, this is the expectation. Okay, kalau you nak duit cepat, pelaburan berasaskan dividen tak akan memberi kamu pertumbuhan capital ataupun penambahan kekayaan kamu secara masa yang singkat. Okay, pelaburan berasaskan dividen ini dia punya jangka masa agak panjang. Okay. No quick money here, no quick buck, alright, when it comes to dividend investing. Okay, so di sini saya akan explain, saya akan buat satu penerangan ataupun explanation macam mana ataupun bagaimanakah pelaburan berasaskan dividen ini boleh membantu pelabur seperti saya mencapai pertumbuhan capital. Okay, so let's begin. So di sini kita mesti bayangkan, okay. So bagi saya, saham ini dia seumpama dengan hartanah, okay. Saham ini adalah satu bisnes, hartanah ini juga satu bisnes, okay. So kita akan tengok aset-aset ini ataupun pelaburan ini sebagai sebuah bisnes perniagaan. Okay. So bayangkan bagi pelabur saham berasaskan dividen, okay, saham seperti hartanah, dividen adalah pendapatan yang dijanakan daripada saham, daripada bisnes. Pendapatan sewa ini adalah income yang dijanakan oleh hartanah. Okay. So we buy stocks for dividends, we buy properties for rental income. Okay, both of them are assets in the same category. Dan di sini dia juga maksud saham ini bukan saja sebuah kaunter yang kita tengok lepas tu kita hantam je lah. Okay, kita nak hantam, kita nak goreng, kita nak beli pada satu harga, lepas tu boleh jual saham itu pada harga yang lebih tinggi secepat mungkin. Yang itu kita tak buat. Okay, sebagai seorang pelabur berasaskan dividen. Okay, so just imagine saham is like hartanah. Okay, sekarang ini kita tengok satu contoh yang berasaskan pada hartanah. Okay, so let's do some mathematics. So saya akan
saya akan membaca contoh ini, lepas tu kamu boleh kira dan bagi jawapan kamu pada chat box. Okey, saya akan baca. Contohnya, kalau saya membeli satu hartanah, okay, I'm investing in a property. Saya beli satu hartanah untuk menjana pendapatan sewa pada jangka masa yang panjang. Okay, butiran hartanah adalah seperti berikut. So, kita ada satu harga hartanah dan let's say harga hartanah itu adalah RM240,000. Okay, so the property price is RM240,000. Lepas saya beli hartanah ini, saya boleh secure satu tenant, satu penyewa, dan harga sewa itu yang saya boleh dapat adalah RM1,000 satu bulan. Okay, every month I'm getting a rent of RM1,000. Maksudnya, kalau saya dapat RM1,000 sebulan dalam pendapatan sewa, dia maksudnya dalam 1 tahun saya akan dapat sewa RM12,000, RM12,000 a year in rental income. So maka apakah kadar sewa saya bagi hartanah ini? Okay, what is my gross rental yield for this property? Okay, mari kita tengok. Abdul Razak says 5%, Jenny Chan 5%, Dia says 5%, Eun Seng Hock 5%, Mot Lee says 5%. Okay, jikalau semua di sini dapat kadar sewa 5%, then you are following my story. Thank you so much. Okay, terima kasih. Ini 5% adalah jawapan yang betul. Okay, dan bagi saya 5% ini adalah valuation. Okay, adalah cara saya untuk menilai sebuah pelaburan. Tak kira saham ataupun hartanah. Okay, if it's saham, I use dividend rate or dividend yield. If it's property, I use rental yield. Okay, so itulah cara saya membuat penilaian sebuah aset. Okay, alright. So Mutli kata gross saja, belum net. Of course, this is just an illustration. Ini adalah satu contoh, okay, untuk membuat satu illustration lah. Okay, no need to be too accurate sangat. Alright, it's just an illustration. Alright, let's move on. Now, kalau saya beli hartanah, saya akan mindset saya dalam pelaburan, tak kira hartanah ataupun saham, adalah sama, adalah untuk jangka masa yang panjang. Okay, so this is my hartanah. Saya beli pada harga RM240,000. Okay, hartanah. Lepas tu, saya akan menjana pendapatan sewa for the first 2 years. Pada tahun pertama dan kedua, saya dapat RM1,000 satu bulan. Okay, di sini setiap 2 tahun, saya rasa bolehkah saya naik harga sewa sebanyak RM100 sebulan? I think quite possible. Okay, saya rasa boleh lah. Alright, that means to say first year, second year saya sewakan hartanah saya pada harga RM1,000 a month. Okay, mulai tahun ketiga, saya akan menyewakan hartanah saya pada harga sewa RM1,100 setiap bulan. Okay, so the third and fourth year, RM1,001. Lepas itu, okay, another 2 years, 2 tahun kemudian, tambah lagi RM100. 2 tahun kemudian, another RM100. Maksudnya dari 1,002, sekarang kita 1,003, lepas tu 1,004, dan sekarang ini kita fast forward kepada tahun ke-11. So after 11, so on the 11 year, pada tahun ke-11, kini hartanah ini saya menjana, okay, pendapatan sewa
sebanyak RM1,500 setiap bulan. Okay. So pada tahun ke-11, harga sewa saya RM1,500 setiap bulan. Jika kadar sewa semasa, the gross rental yield, masih kekal pada 5% setahun. So di sini saya nak tanya rakan-rakan sekalian, berapakah nilai hartanah aku pada tahun ke-11? What will be your answer? Okay. Of course, Izzat Aziz says maintenance rumah if penyewa masalah. Okay, kita abaikan semua unsur-unsur lain. Kita cuma kerana di sini saya hanya nak menjelaskan macam mana kita boleh dapat pertubuhan capital. Okay, so di sini kita just focus on kita jangan tengok mungkin hartanah itu mungkin dia perlu diubahsuaikan kerana ada wear and tear. Mungkin penyewa itu ada masalah. Mungkin ini, mungkin itu. Abaikan faktor-faktor ataupun unsur-unsur itu. Kita just fokus kepada nilai hartanah. Okay, penilaian hartanah. Okay. So di sini kita dapat jawapan. So the first one that replied is actually dia. So dia sudah buat satu perhitungan dan dia sudah hitung bahawa hartanah saya pada tahun ke-11 nilainya adalah RM360,000. Ya, RM360,000. So Mutli pun menghitung nilai hartanah itu sebegini. Aisyah pun 360,000. Okay, so very good. So some of you are getting it. Okay, di sini saya nak tanya, adakah rakan-rakan yang struggle untuk mendapatkan nilai RM360,000? Alright, how many of you struggle? Put in the chat box kalau kamu masih nak cari penyelesaian. How we actually calculate. Alright, how we calculate. Okay. So Willie has given the formula. Okay. Alright, so thank you so much. Now I will give you the formula how we calculate. So let's see. Let's see what is the formula. Bagaimana kita dapat 360,000 ini. Okay. So inilah dia formula. Okay. So di sini kita boleh tengok 10 tahun lalu sewa bulanan saya adalah RM1,000 satu bulan. Maksudnya sewa tahunan saya adalah RM12,000. So kita bahagi dengan harga hartanah saya original, the original initial price that I paid, iaitu RM240,000. So kita ambil RM12,000 bahagi dengan RM240 darab 100%, maka kita dapat 5% setahun. So this is valuation. Inilahnya penilaian hartanah itu. Okay. So di sini kita buat satu assumption. Okay. Andaian. Okay. Satu assumption. So mari kita mari kita assume. Okay. This 5% ini dia masih kekal. Tapi hartanah ini, dia punya penjanaan pendapatan sewa sudah meningkat daripada RM1,000 sampai RM1,500. Maksudnya, bagi buat masa sekarang ataupun 10 tahun kemudian, okay, the one at the bottom, sewa tahunan saya telah meningkat daripada RM12,000 setahun sampai RM18,000 setahun. So di sini kita bahagi dengan 5%, maka di sini kita boleh dapat RM360,000 ataupun RM360,000. So that is the formula.
Okay, so di sini fahamkan semua macam mana satu aset pelaburan ini boleh meningkat dari segi nilai, dari segi harganya. Okay, so that is actually the logic. Inilah ni logic that backs up why an asset, okay, doesn't matter is stock, tak kira lah sama ada saham ataupun hartanah, dia boleh meningkat dari segi harganya. Okay, pertumbuhan kapital ini adalah disebabkan ataupun adalah berpunca daripada peningkatan dari segi peningkatan pendapatan. Yalah. Okay, actually it's like, okay, let me repeat again. Capital growth is actually backed by income growth. So di sini bahasa Melayu ni adalah pertumbuhan kapital ini adalah berpunca daripada pertumbuhan dari segi pendapatan. Okay. So inilah dia. Maka naik, jika satu hartanah dia boleh naik dari segi pendapatan sewa, maka harga hartanah itu juga akan naik, excluding semua unsur-unsur yang lain. Okay? Now, let's move on. Now, di sini saya akan tengok saham. Alright? Coming back to saham, dia punya logic adalah sama. So, di sini, mari kita buat kira-kira bersama. Alright? Contoh, saya membeli saham syarikat A untuk menjana pendapatan dividen pada jangka masa yang panjang. Okay? So, that's company A. Alright? Buy for investment and it's for the long term. Butiran saham adalah seperti berikut. So di sini saya ada harga saham. Harga saham itu adalah RM2.60. Dividen sesaham adalah 9.1 sen ataupun 9.1 sen. Maka di sini apakah kadar dividen saya bagi saham aku di dalam syarikat A? So maybe you can help me to calculate. Let's see what you get. Alright, so kita ada Modli, kita Muhammad Syami 3.5 sen. Okay, anyone else? Seng Hop, yes, 3.5%. Dia 3.5%. Okay, bagus semua. Okay, saya rasa semua di sini pandai kira kadar dividen. Suzana, yes, 3.5 sen. Apiza, 3.5 cents. Okay, so sebenarnya dia adalah agak simple. Agak senang dia punya cara penghitungan. Kalau you nak hitung kadar dividen, we can just take atau kita ambil dividen sesaham ini. Okay, dividen sesaham adalah 9.1 sen. Lepas tu kita bahagi dengan harga saham yang saya beli, iaitu RM2.60. Darab dengan 100% dan kita di sini boleh dapat kadar dividen sebanyak 3.5%. Okay, very good. Now, sekarang ini, okay, saya memegang saham ini sebanyak 12 tahun. Okay, sebanyak 12 tahun. Dan di sinilah dia. Okay. Okay, di sinilah dia. Okay, kita tengok dia punya dividen, pendapatan dividen yang saya dapat. So this is the initial year, 9.1. Tapi tahun kedua saya dapat 9.6 cents. Lepas tu tahun kemudian 10 cents, 10.4, 10.8, 11.2, 11.6, 12.2, 13.8, 14.6. Lepas tu dia turun sikit jadi 13 sen. Kerana ada pandemik ataupun COVID-19, impact sedikit lah. Okay, lepas tu dia recover. Sekarang saya dapat pendapatan dividen sebanyak 15.2 sen. Okay, as you can see, dividend income ataupun pendapatan dividen saya dalam saham ini sudah naik dan tiap-tiap tahun dia naik. Okay.
Now, di sini, jika kadar sewa semasa bagi saham ini, syarikat A ini, masih kekal pada 3.5% setahun. Okey. Jadi di sini, berapakah nilai saham aku pada tahun ke-12? What would be the intrinsic value ataupun the fair valuation of syarikat A at year number 12? So di sini kita ada Farah Hasni, saya rasa okay, 434.29. Okay, saya rasa kerana this is the figures here are in cents. Alright, so your last step is to make it into ringgit Malaysia. Okay, so Farah Hasni, your figures are in cents. So you just convert it into ringgit Malaysia, you will get everyone else's answer, which is RM4.34. So di sini saya tengok Muhammad Syami, Aisyah, Suzana, Modli, semuanya dapat RM4.34. Okay, which is very good. Semua pandai kira. Alright. Semua pandai kira dan semua kira betul. Alright. Nah, di sini mari kita tengok prestasi syarikat A ini dari segi share price movement. Okay. So di sini kita dapat share price movement. This is a graph daripada Google Finance. Okay. So maksudnya, alright, as you can see, what we can see here is that pendapatan dividen ini naik. Okay, dia naik secara berterusan. Maka kita boleh mendapati bahawa stock price ataupun harga saham bagi syarikat A ini, dan syarikat A ini memang adalah sebuah syarikat yang tersenarai pada Bursa Malaysia, tapi saya tak akan beritahu kamu apakah saham ini. Alright, di sini kita tengok pendapatan dividen ataupun pendapatan dividen meningkat secara berterusan, maka dia telah result, okay, dia telah as a result of it, harga saham bagi syarikat A ini juga naik. So just now kita sudah menghitung bahawa fair valuation saham ini adalah RM4.34, dan di sini okey lah. Okay. Bagi masa saya buat slide pembentangan ini pada Ogos 1 of August, dia punya harga saham adalah RM4.64. Alright, so that is actually very good. Alright, quite close to what we have calculated. Okay, so maka it's the same logic with Hartanah. Naik pendapatan dividen equals to naik harga saham. This one will hold true jika kita ambil jangka masa yang lebih panjang. Okay, it's the same logic with Hartanah. So di sini saya akan terus, okay, saya nak berkongsi sama rakan-rakan sekalian. Jika kamu nak mencapai prestasi pelaburan seperti pelabur yang melabur ke dalam syarikat A, dia ada ciri-cirinya. Saham itu mesti ada ciri-cirinya, dan di sini kita let's examine together. Apakah ciri-ciri itu yang kita perlu ambil hati ataupun memeriksa dia, okay, when it comes to dividend investing ataupun dalam pelaburan saham berasaskan dividen. Okay, there are some factors that we need to examine. Let's take a look. Pertama sekali, bagi dividend investing ataupun pelaburan berasaskan dividen, it's not short term. Alright, as you can see here, our outlook when it comes to stocks is actually quite long. Alright, kita ambil jangka masa yang panjang. It's not about apa yang akan berlaku pada 3 bulan kemudian ataupun 6 bulan kemudian ataupun 1 tahun, 2 tahun kemudian.
kita tak akan ambil jangka masa yang agak pendek. Kenapa? Because as a dividend investor, kita mesti ambil hati bahawa saham ini adalah sebuah perniagaan. Okay, dan perniagaan ini, let's say a business, kita hari ini kita buat bisnes ataupun buka bisnes, tak kira lah sama ada economy, whether the economy is good or bad. Okay, kita buka bisnes, okay, dia punya ekonomi, okay, ekonomi dan situasi kadang-kadang dia akan baik, ada masa yang baik, ada masa yang buruk. Okay, takkan kita cuma buat bisnes, okay, kita buka kita punya pintu buat bisnes cuma pada masa yang agak baik, ataupun when the economy situation is good, kita buat bisnes. When the economy situation is bad, ataupun kita ada satu resesi, kita tutup itu perniagaan. Kita tutup kita punya pintu. It doesn't work that way. Good times, bad times, kita masih buka pintu kita untuk buat bisnes. Okay? So maksudnya kita tak akan hirau apa yang akan berlaku dari segi economic condition. Okay? What is more important bagi kita sebagai seorang pelabur dividen adalah penjanaan pendapatan dividen. Okay, the earnings of the business is very important. Alright, so di sini the ciri-ciri is very important. Kita mesti ada satu business model yang kukuh. Okay, yang kuat, yang kukuh, dia boleh menjana pendapatan secara berterusan pada jangka masa yang panjang. Okay, so that's why when it comes to this, kita boleh tengok di sini saham adalah sebuah perniagaan, dan perniagaan ini memerlukan masa untuk bertubuh dari segi perolehan, which is sales, keuntungan bersih, earnings, aliran tunai operasi, operating cash flow, dan pembayaran dividend payments. Okay, all this takes time, so we just need to be patient. Okay, that's the first ciri. Now kita akan tengok ciri yang kedua. Okay, ciri yang kedua adalah kita mesti fokus kepada business model saham itu. Okay, so di sini kita akan memeriksa bagaimana bisnes itu boleh menjana pendapatan secara berterusan. Okay, so that's why kita akan study dia punya business model, dan kita akan membaca ataupun study dia punya annual report, dia punya laporan kewangan, kerana kita nak tahu apakah financial track record dia. So kalau financial track record dia adalah sihat dan dia mampu memberikan pendapatan dividen sebegini, as you can see on the slide, bagus. Itulah saham yang kita nak kumpul secara lama-lama lah. Okay, for as long as it takes lah. That is the whole goal of actually investing. Okay, kita bukan seorang yang jual beli. Kita tengok saham itu bagus, kita kumpul berapa lama? Lama-lama lah. Okay, tak payah jual lah. Kalau perniagaan itu masih boleh menjana pendapatan yang berterusan, just kumpul semua lah. Okay, tak payah jual. Okay, next. Of course, all these things are interrelated. Kita akan tengok penjanaan pendapatan yang bertumbuh. So di sini, okay. So let's say saya beli saham pada tahun ini. Okay, every year sebagai seorang dividend investor, pelabur berasaskan dividen, how we monitor portfolio, right? It's not by looking at the stock price. Kalau kita nak monitor ataupun manage kita punya portfolio saham, the first thing is that kita tak akan tengok itu harga saham, where the stock price will go. That one is not the most important thing. Yang itu bukan yang terpenting. Okay, apa yang mustahak, apa yang penting adalah is that business still making money. Okay, so let's say saya beli saham di sini, 1 tahun kemudian saya dapat
saya mendapati bahawa bisnes itu dia telah bertumbuh dan dia boleh dan kerana itu dia telah dia mampu membayar dividen yang lebih daripada apa yang telah diberi pada tahun pertama. Okay, so first year you get 9.1, second year you get 9.6. Okay, very good. Ada peningkatan, ada improvement. That is very good. All right. When it comes to the third year, we do the same thing. Okay, has the business improved? Does it make more money? Okay, has it paid more dividends? Okay. So di sini at year 3, it says, oh, dia saham ini telah membayar 10 sen, iaitu lebih banyak daripada 9.6 cents, dan iaitu lebih banyak daripada 9.1 cents. It's an improvement. Very good. So why sell? We just keep the business, okay? And kita ulangi. We just repeat the whole process for tahun keempat, kelima, keenam, all the way lah. Even up to year number 12, is paying 15.2 cents. All right. So this is actually a good business. We just carry on. All right. So we just carry, as long as the business masih mampu lagi bertumbuh dari segi penjanaan pendapatan, just remain as a shareholder. All right. Okay. Last but not least, once again, it says here tumpu kepada business model. Alright, so di sini kan, alright, on a yearly basis, apart from looking at the improvement of the business, kita juga akan tengok harga saham itu. Because not all the time harga saham itu akan naik. Alright, harga saham itu naik is for the long term, but in the short term, anything can happen. Short term, kenapa short term? Ini harga saham ini akan dia volatile sikit. Kenapa? Dia punya volatility adalah disebabkan oleh beberapa faktor. Pertama sekali, bukan semua orang yang beli saham di pasaran saham ataupun di Bursa Malaysia ini dia adalah pelabur. Okay, not everyone who is in Bursa Malaysia buying stocks and selling stocks, not all of them are investors. Di Bursa Malaysia ini, dia punya pembeli dan penjual saham ini terdiri daripada pelabur, pedagang, kadang-kadang sometimes kita ada penjudi, okay, kita ada gambler, kita ada speculator, dan kita ada ramai-ramai jenis pelabur. Okay, so let's just talk about pelabur. Di golongan pelabur ini, kita juga ada banyak jenis investor. Seperti kita ada growth investor, dividend investor, ada yang kata dia sendiri deep value investor, apa lagi. Dan kita ada satu golongan yang cakap mereka adalah value momentum investor. Apa itu? Okay, so kita ada banyak jenis investor. Dan kalau kita tengok trader, kita pun ada banyak jenis trader. So ramai. So maksudnya di Bursa Malaysia ini, tiap-tiap hari there are thousands, there are thousands or millions of people every day buy and sell stocks for their own reasons. We don't know what is their reason. Okay, I cannot predict everybody's reason. I cannot predict your reason. So oleh sebab itu, pada jangka masa yang pendek, harga saham, walaupun saham itu berkualiti, bermutu in terms of their fundamentals, saham itu boleh naik, dia boleh turun ataupun kekal. Tapi pada jangka masa yang panjang, dia punya penilaian dia akan reflect. Okay? Because if not, it does not make sense. Okay? So maka di sini kita jangan we don't just take the harga, sama ada harga saham atau harga
hartanah. We don't take the harga. Kita calculate, kita akan buat perhitungan dari segi penilaian mereka terlebih dahulu sebelum kita buat satu decision. Okay, satu keputusan. Sama ada kita nak beli saham itu, jual saham itu, atau kekal sebagai seorang pemegang saham jika kita sudah beli saham itu. Okay? So maksudnya, when it comes to this, kita ada satu kesimpulan. Pelaburan saham berasaskan dividen ini, actually dia boleh capai perubahan kapital. Asalkan pelabur itu tumpu kepada ciri-ciri tersebut. Okay, so this is a summary ya. Ringkasan bagi presentasi ini. Number one, kita fokus kepada jangka masa yang panjang. Because we are investing in the business dan sebuah perniagaan ini, dia memang perlu masa. Okay, dia memang perlu masa untuk bertumbuh dari segi perolehan, dari segi keuntungan bersih, dari segi aliran tunai operasi dan pembayaran dividen. It takes time. Okay. Number two, kita akan pilih kita akan pilih atau mementingkan business model yang mampu menjana pendapatan secara konsisten. Okay, remember, it has to be consistent. Okay, forget about the businesses that are crazy, alright, volatile, inconsistent earnings, or no earnings. Some businesses no earnings. Tiap-tiap tahun pun mengalami kerugian. Tak kira COVID-19 ataupun tak ada COVID-19 pun rugi. Tak payahlah itu. Okay, so that is actually the thing for dividend investors. We forget about loss-making businesses. Forget about them. Number three, dia mesti ada financial track record yang boleh membukti keupayaan mereka untuk menjana pendapatan per tubuh secara konsisten. Of course lah. You see, as investors, some people say, di dalam Bursa Malaysia ini, value investing ataupun pelaburan berasaskan nilai ini tak jadi punya. Okay, mana ada fundamental, mana ada orang baca annual report, mana ada orang beli saham, okay, selepas membaca laporan kewangan. Mana ada orang beli saham di Malaysia ikut fundamental. So kalau bagi mereka yang fikir macam itu, mungkin mereka suka judi lah. I don't know lah, mungkin mereka buat spekulasi ataupun mereka pun judi lah dalam pasaran saham lah. Kerana kalau kita tak tengok itu financial track record, macam mana kita boleh tahu apakah saham yang baik, apakah saham yang buruk? Not every stock is good in Malaysia. We have to, as a investor, kita mesti buat due diligence. Kita mesti bersikap macam bank. Okay, macam bank. Okay, not everybody who comes to you. Kalau kamu adalah seorang banker, bukan semua orang macam pelanggan. Mereka masuk ke dalam bank kamu, minta loan, nak apply for loan ataupun financing, semua kamu approve, semua okay, alright, semua berupaya, semua ada keupayaan untuk membayar hutang ataupun financing mereka. That is not how bank work. That's why bank will ask for your financial track record. That's why bank ask for your IC. That's why bank ask for your EPF statement, your credit card statement, your bank statement. Macam-macam lah. Kerana mereka nak buat due diligence untuk memastikan bahawa kamu adalah seorang yang responsible, bertanggungjawab. So, sebagai seorang banker, saya approve loan ataupun financing kepada kamu, saya ada confident. Okay, saya yakin bahawa kamu akan bayar balik. That's what banker do. Tapi seorang pelabur yang tak ikut fundamental,
tak tahulah macam mana mereka nak buat operasi bank mereka lah. So to me, laporan kewangan ini mustahak dalam pelaburan saham. Okay, you must know how to read all these things. Without reading all these things, very dangerous lah. Okay, that's all I can say. Not too good, because you do not know which company is good or bad. The fourth one is, kalau you nak melabur, dapat dividen pun dapat, pertubuhan capital pun dapat. That one kita juga mesti tahu, kalau syarikat itu boleh menjana pendapatan yang meningkat secara berterusan, dan mereka punya aliran tunai operasi adalah positif dan meningkat, a lot of cash, a lot of profit. Apakah inisiatif mereka? What would they do with the cash? So maksudnya di sini kita juga mesti tahu apakah growth initiative, apakah business strategy. Okay, what's their plan yang mereka akan melaksanakan untuk memastikan pertumbuhan dari segi pendapatan mereka akan berterus pada masa yang hadapan. Alright, because that one is very important. Okay, because if they have a growth initiative, they can increase their earnings. With increase of earnings, they can increase your dividends, and with increase of dividends, they also can increase the stock price. Okay, so it's a positive cycle. Last but not least, sebagai seorang pelabur, mesti pandailah menghitung nilai saham. Seperti yang seperti exercise yang kita buat hari ini. Okay, kita mesti tahu macam mana nak menilai sebuah saham. Okay, di sini, so that's it for me. So once again, terima kasih kepada semua yang sudi datang webinar ini dan mendengar penyampaian ataupun perbentangan perkongsian saya lah dalam bidang ini. Dan right now saya pass back control kepada moderator kita, Syaz. Syaz, back to you, man. Alright, okay, thank you. Terima kasih Encik Ian. So kita akan masuk ke sesi Q&A. So kepada sesiapa yang mempunyai soalan yang anda nak ajukan kepada speaker kita pada hari ini, anda boleh type soalan anda dengan penuh di Q&A box sahaja. Syaz akan baca sebentar lagi. Okay, soalan pertama untuk Encik Ian. Berapakah paling tinggi average dividend dalam PSKL dan company yang mana? Okay, so bagi soalan ini, company apa, of course, sebagai, okay, di sini iaitu tak berapa penting sangat. Alright, it's not about what company. Okay, we cannot answer what company. Okay, because we are educators. Kita ini cuma buat pendidikan. Kita tak akan buat apa-apa recommendation itu semua benda. Okay, paling tinggi average dividend, saya rasa di sini kalau kamu nak aim dapatkan 3% sampai 5%, that one should be fairly easy to that one is quite attainable lah, boleh dicapai lah. Okay, tapi yang itu tak berapa penting. It's not about the dividend. Okay, sometimes kita mesti tahu some saham 3% is very good, some saham 3% is not too good. So dia bergantung kepada case by case. Okay, so tapi more than beyond the dividends, apa yang lebih penting adalah business model saham itu. So kalau saham itu dia punya fundamentals, dia punya quality bagus, even if it's 3% or 2% for the matter, is still a good investment. Okay, so don't look too much, don't be too focused about the dividend so much. Okay, yep. Okay, contoh lagi, soalan seterusnya, dalam situasi sekarang dengan yang ada recession yang dikabar-kabarkan,
Stok sekarang boleh kita hold ke atau kita jual dulu? Oh, ini bergantung kepada kamu lah. Apakah so kalau kamu adalah seorang trader, saya tak boleh komen sangat lah kerana bukan kerana saya tak tahu trade lah. Okay, saya memang tak tahu trade. Saya memang tak tahu macam mana nak time the market. Saya cuma ada time in the market. That's all I know. Okay, I know time in the market. Saya tak tahu time the market. So actually bagi saya rasa because economy, alright, tak tahulah, alright. Economy ini dia boleh baik, dia boleh buruk. Interest rate ini pun boleh naik, dia boleh turun. Lepas tu our ringgit Malaysia pun boleh naik dan dia boleh turun. Okay, harga minyak pun sama, harga bahan-bahan pun sama. Boleh naik turun, semua boleh naik turun. Tapi apa yang lebih penting bagi saya adalah bisnes itu, perniagaan itu, sama ada dalam situasi, kedua-dua situasi ini, sama ada perniagaan itu masih kekal boleh dapat keuntungan. Profitable in any Long run condition. lah. Long run and all condition, all economic condition. Bagi saham macam itu, saya suka kalau recession datang, let's say dia punya harga jatuh, saya akan kutip lah, okay? Saya akan kutip lah because for me, I'm more into the income productivity of the business. I'm not a trader, so kalau mostly, let's say saudara you are a trader, then you will do things very differently. Benda kamu buat akan berlainan jika berbanding kepada seorang pelabur. Okey, soalan seterusnya untuk Encik Ian. Adakah company yang konsisten memberikan dividen setiap kuartal adalah satu petanda yang positif? Ataupun kita masih kena evaluate financial track record? Financial track record adalah lebih penting bagi saya lah. Okay. Of course, there are companies that pay quarterly dividend. Alright. Some of them are also very good. But just because sebuah saham ataupun sebuah syarikat dia bayar dividen dia 2 kali setiap tahun ataupun 1 kali setiap tahun, tak semestinya mereka adalah saham yang buruk. So which means to say the more important one adalah financial track record dia. That's the pertama. First and foremost, that's the first one. But with that being said, kalau sebuah saham boleh memberi dividen setiap suku, that means to say where the cash come from, right? They must have so much cash they can do that, right? So which means to say maybe they have a business model that can support them to do that kind of a dividend payment. So lebih penting sekali adalah memastikan sama ada business model itu boleh memberikan kemampuan mereka untuk buat sebeginilah. That one is important. Yep. Okay, terima kasih Cik Ian. Soalan seterusnya, untuk counter yang ada offer DRIP, Dividend Reinvestment Plan, adakah cara itu lebih baik untuk kita pilih bagi menambahkan jumlah unit saham yang dimiliki atau lebih baik kita terima cash dividend? Boleh ke Tuan Ian bagi pandangan? Okay, yeah. So pertama sekali, kalau bagi DRIP DRIP ini, kita akan tengok bergantung kepada offer saham itu. Okay, kalau so let's say for example let's say saya seorang pemegang saham, okay, yang practice DRIP, okay, dan let's say for example dia buat edaran dividen, dia mengedar dividen dan dia juga offer DRIP. So kita mesti tengok apakah offer itu. Okay, kita nak tengok apakah harga yang diberikan. Okay, so let's say mereka bagi satu harga, kita akan ambil harga itu untuk buat penilaian. So jikalau penilaian itu dia agak fair, dia berpatutan, okay, then you can take the DRIP. Kalau dia punya harga yang ditawarkan adalah expensive, okay, overvalued, then don't take the DRIP. Okay, that's the first thing. The second thing is sometimes
kita ambil cash terus, because kalau kamu dapat cash, kamu boleh gunakan cash itu untuk mana-mana lah, okay? Sesuka hati kamu lah, okay? Kamu boleh dapat cash itu, lepas tu kamu mungkin lah, okay? Mungkin kamu adalah pemegang saham bagi syarikat A. You dapatkan cash, dividen. You can use the cash untuk melabur ke dalam saham yang mana-mana kau sukalah, another syarikat, mungkin syarikat B ataupun syarikat C. Okay, so kalau kamu dapatkan cash, kamu ada freedom. Alright, kamu ada freedom untuk pilih yang mana saham yang kamu akan labur seterusnya. So which mean to say, bagi I, DRIP is good if the offer is good. DRIP is no good if the offer is overvalued. But without DRIP, cash dividend bagi you freedom. Yes, kebebasan untuk pilih. Macam mana you nak guna cash tersebut. Right, Syaz? Okay, soalan seterusnya. Macam mana adakah kita perlu ambil tahu tentang dividend policy sebelum kita mula melabur? Yang itu okay lah. That one is good to know. Tapi yang itu tak semestinya lah. Okay, it's not that I know all the dividend policies that my stocks and that I mean to say it's not that I know every single dividend policy that of my stocks lah. Okay, so that's for me. Tapi bagi saya apa yang penting adalah business model, because yang itu adalah sumber pendapatan bagi saham itu. So maksudnya we go to the source, which is the business model, sumber pendapatan. So that's why kita akan mementingkan penyelidikan business model terlebih dahulu. Yang after you have actually covered the business model, the financial track record akan follow. The business is good, the financial will be good. If the financial is good, kita akan tengok apakah growth initiative mereka. Because if the financial track record is good, they have money to invest. So where will they invest? Growth initiative. Okay. And then after that, kita baru buat kita punya penilaian. So these are the 4 things which is more important. You see, it's like this. Saham baik, saham buruk. Saham baik, business modelnya kuat, kukuh, mantap. All kinds of economic condition still boleh dapat untung. Okay. So business model strong. It will lead to the second factor, which is financial track record. Business model strong, financial track record should follow. Mesti strong, mesti kukuh. Tiap-tiap tahun perolehan, keuntungan bersih, aliran tunai operasi, iaitu semua naik ataupun positif. Okay. Once you get that, once that company has the cash, then only kita tengok apakah inisiatif mereka untuk kekalkan pertumbuhan mereka. Alright, then only we talk about the valuation. That kind of company got valuation. That is saham baik. Now kita tengok saham buruk. Bagi saham yang buruk, business modelnya tak mantap. Okay, some businesses are good economic condition, bad economic condition pun mengalami kerugian. Okay, there are businesses like that. You don't need to wait until COVID-19. That is bad business. Okay, the bad business dia tak ada kemampuan ataupun kebolehan untuk menjana pendapatan secara berterusan. When the business model is weak, the financial track record will show one. It will be very weak. Mungkin perolehannya menurun. Mungkin dia punya keuntungan pun menurun ataupun inconsistent ataupun worse still, kerugian. Lepas tu mereka akan mengalami cash flow problem. Aliran tunai operasi mereka mungkin pun tak berapa konsisten. Okay. With that kind of financial, macam mana mereka ada duit untuk melabur ke dalam growth initiative? Kalau mereka tak ada duit untuk
kalau mereka tak ada duit ataupun mereka perlu bergantung kepada hutang untuk melabur ke dalam growth initiative, and then it didn't work, then this kind of company no need to do valuation lah. So that's why everything should follow. Business model, financial track record, only got strong finances, can invest in growth initiative, then we can do valuation. Otherwise, no need to. Otherwise, tak payahlah cakap saham buruk itu. Yep. Okay, soalan seterusnya, macam mana kita nak kira value saham sesebuah syarikat itu? Oh, so that one kita sudah buat satu illustration, kita sudah buat satu illustration. So let's go back. Okay, so di sini kan. Okay, so kita mesti ada beberapa ciri-ciri atau a few ingredients ataupun beberapa bahan-bahan untuk kita bantu kita untuk buat perhitungan itu. Okay, the first one is the dividend or the earning. You can use earnings per share, then you use PE ratio, or you can use dividends per share. That one is kadar dividend. So di sini kita fokus kepada kadar dividend. So let's say pada tahun ini the dividends is 9.1 cent. That's the first bahan. The second bahan adalah harga, which is RM2.60. That's the second bahan. The third bahan will be after you have calculated the kadar dividend, iaitu 3.5%. That's the third bahan. Okay. So let's say, for example, the valuation is based on 3.5%. Okay, every year setiap tahun kita mendapati bahawa bisnes ini sudah meningkat dari segi pendapatan dividen ataupun pemberian dividen. Oh, income growth. So dividend also grow lah. So maksudnya, so di sini we will not value the company based on 9.1 cent. Over here, we will value the company based on 15.2 cent. So with that is how we know that by doing a simple calculation, kita boleh mendapati bahawa harga saham, the fair valuation now is now RM4.34. Okay, of course, sometimes most of the time, the actual stock price will not follow lah. But in this case, it's RM4.64. Okay, so if you are basing it on 3.5 cent, then it's a little bit overpriced. If let's say, but that is if you are basing it on 3.5 cent. Okay, sometimes this thing happens. Sometimes harga saham akan turun. Alright, so if let's say the valuation is here, real price is here, kutip lah. Alright, that's when you kutip and get good value for your stock. So these are the few bahan-bahan that you need lah in order to properly do or properly calculate the valuation. This is the cara. Yeah. Okay, soalan seterusnya. Contohlah kalau pulangan 11 tahun equivalent to 200%, then average per annual dia equal to 200% divide by 11 years. So jadi pulangan setahun adakah ia 18.18%? Adakah kiraan ni betul? Well, that one not so betul jugalah. Okay. Okay, not so betul jugalah. Kita mesti tengoklah. Okay, but then it's beyond the scope of this webinar. Kerana kita mesti calculate itu KEGA ataupun compounded annual growth rate, ataupun most of this saham dia memang adalah dividend stock, then you need to use XIRR or that one kita mesti pakai itu Excel sheet untuk buat perhitungan yang setepat mungkin lah. So it's not exactly that kind of calculation lah, but you can do that for fun lah.
Yeah, you can do that for fun, but it's not the most accurate calculation in my opinion. Yeah. Okey, soalan seterusnya, adakah REIT stock bagus untuk kita labur untuk dapatkan dividen? Di Besar Malaysia kita ada 18 REIT yang tersenarai pada Besar Malaysia, okay, 18 REITs . So ada yang bagus, ada yang buruk. So maka kita mesti tengok. So bagi saya 4 ciri-ciri saja: business model, financial track record, growth initiative and valuation, right? So business model ni, okay, pertama sekali kita mesti tengok apakah hartanah itu, right? REIT is a real estate investment trust, so maka kita mesti tengok apakah hartanah itu, mana dia letak, siapa penyewanya, okay. Kalau kita tengok satu, let's see, shopping mall. Actually, most shopping malls are not so Sharia lah, okay. But let's say you are looking at let's say for example, for the sake of our discussion, let's say kamu tengok satu shopping mall, so kita mesti tengok kadar penghuniannya, occupancy rate. Sama ada shopping mall itu dia punya kedai, dia punya shopping mall, semua dia punya retail space adalah occupied by retail tenants. Ataupun kamu jalan shopping mall itu, semua kedai tutup. Ada empty lot di sana. That one problem lah. Okay, so that is actually the first one. Kalau kita tengok, of course sometimes kita ada jenis hartanah yang lain. Mungkin dia adalah warehouse, mungkin dia adalah office building, mungkin dia adalah hotel, mungkin dia adalah data center. But Malaysia, REIT in Besar Malaysia not yet data center code, saya rasa. But never mind. Kita ada banyak jenis hartanah. Okay, so kita mesti faham bagi REIT tersebut apakah hartanah yang mereka melabur dan bagaimana prestasi hartanah itu. Kalau prestasi hartanah itu adalah bagus, dia punya financial track record pun akan ikut, dan kita akan tengok REIT itu sama ada dia adalah sebuah REIT yang bersantai lah. Some REITs are just bersantai lah, means to say they just relax. Oh, I got X amount of property, enough lah, tak payah melabur lagi, just make money from that X amount of property, enough. Some REITs are like that. Some REITs they are more aggressive. Tiap-tiap tahun pun melabur ke dalam, tiap-tiap tahun pun buat pelaburan untuk menambahkan jumlah hartanah mereka ke dalam portfolio mereka. Yang itu dia boleh menyebabkan harga REIT itu naik harga lah. Alright, because more property, more income. More income, valuation goes up. It's as simple as that. It's that logic lah. But with that said, doesn't mean that semua REIT yang buat itu dia akan menyebabkan harga REIT itu naik. The property, the hartanah yang mereka labur mesti berkualiti. Because if the REIT is buying lousy property, how they have lousy property in their portfolio, then not too good lah. Imagine they buy a wrong property, then after that pendapatan sewa mereka setiap tahun bagi hartanah itu menurun. Then of course it's not going to look good for the REIT lah. Alright. So what you want in a REIT is the portfolio must have all the good property first. That one is very important. If the property, the quality of the property is no good, then no need lah. Okey, soalan seterusnya, di manakah kita nak rujuk announcement dividen? Adakah dalam portal bursa? Dalam Besar Malaysia pun boleh dapat. Okey lah, saya beri contoh. Okay, so let's go to Besar Malaysia website. Okay, so actually I already saved the Besar Malaysia website, but never mind.
let's say I do not know, saya baru saja pakai itu Bersama Malaysia website. So just go to Google, type in Bersama Malaysia, click onto Bersama Malaysia. Lepas tu di sini pada skrin anda, kita boleh mendapati sebuah butang. Nama butang itu company announcement. Tekan itu. Lepas tu kita scroll down, kita akan dapat select kategori. So kita boleh tekan butang ini. Jadi bagi dividen, kalau kamu nak tahu frekuensi dividen tersebut, tekanlah butang ini, entitlements. Okay, so di sini, because just now we talk about sebuah REIT, let's say lah, kita pakai, let's say contohnya kita ambil inilah Axis REIT sebagai contoh. So di sini entitlement Axis REIT, kita tekan search. Okay, bagi REIT dia bukan dividen, namanya income distribution. So di sini kita boleh tengok announcement date hari bulan 20 Julai 2022. So kita ada income distribution. And then we can see here April 20th January, 1st December, October. Okay, di sini kita boleh tengok sendiri frekuensi pembayaran income. Okay, frequency income distribution bagi Axis REIT. Okay, it's already here. Terang-terang lah di sini. Okay, kalau kamu nak tahu jumlah tersebut, kita boleh tekan butang ini. Okay, di sini kita akan mendapati beberapa info income distribution bagi Axis REIT. The first one is entitlement description. So di sini kita akan dapat jumlah income distribution untuk suku itu. Okay, so this is the information pertama. Information kedua adalah X date. So maksudnya kalau kamu adalah seorang pemegang saham ataupun kamu adalah investor baru, jika kamu beli saham ini ataupun REIT ini sebelum hari bulan 2 Ogos 2022, kamu bolehlah layak dapat inilah. Okay, you are entitled for this income distribution. That is the second. So the amount is the first information. The date is the second one. The third one is this payment date. Bila mereka bayar. So pada hari bulan 30 Ogos 2022, you will see this, the net of it in the bank account. All right. So that is actually how you look at where you find the dividend information. But this is a REIT. Let me just give you an example of a saham. Okay. If let's say you like the suku one, okay lah, the fastest I can think of that pays quarterly dividend is Petronas Gas. So let's take a look. So di sini memanglah kita boleh tengok, 19 May, 3 months ago, 22nd February, another 3 months ago, 22nd November, another 3 months, 23rd August, another 3 months, another 3 months, another 3 months. Okay, so this stock pays dividend quarterly basis. How much dividend? Just click this butang. Di sini very straightforward, 16 cents. Okay, the X date means to say sebelum hari bulan itu you beli saham, baguslah, you dapat 16 sen. Bila dia akan bayar? Hari bulan 16 Jun 2022. So that is how you get dividend information from Bersama Malaysia website. Alright, Shaz? Okay, terima kasih Cik Ian. So,
kita berada di penghujung masa. So boleh ke share screen, Encik Ian? Ya, boleh. So I stop share. Okay. Okay, Syaz akan perkenalkan Bursa Academy platform. Bursa Academy merupakan one-stop e-learning platform yang bertujuan untuk memberikan pelabur-pelabur kita mempunyai pembelajaran yang berterusan dan juga holistik. So, Bursa Academy sangat simple, user-friendly dan boleh digunakan di mana-mana dan di bila-bila masa. Dan apa yang anda boleh dapat dalam Bursa Akademik, anda boleh dapatkan bahan pembacaan dan juga recording untuk kita punya webinar-webinar yang past, yang dulu. Dan untuk anda ketahui dengan lebih lanjut, anda boleh layari di Bursa Akademi website sekarang, iaitu www.bursaacademy.bursamarketplace.com, ataupun anda boleh scan QR code yang tertera di papan skrin anda. Untuk next webinar kita yang bertajuk Trading Psychology Keys to Master the Market pada hari Rabu ni, 17 Ogos, 8.30 hingga 10 malam. Sorry, Rabu minggu depan. Rabu minggu depan, betul-betul. So, Syaz akan letak dekat chat box, so anda boleh join webinar kita pada hari Rabu. Alright. Okay. Kepada siapa yang soalan anda tak sempat kami jawab, tak sempat Encik Ian jawab sebentar tadi, anda boleh email ke Encik Ian yang tertera di papan skrin anda. Okey Encik Ian, saya nak ucapkan terima kasih kepada Encik Ian kerana kesudian untuk memberi informasi tentang pelaburan dividen dan memberi kita Ya, betul. Terima kasih, Ki. Okay, Alright. Likewise saya pun ucapkan terima kasih kepada Besar Malaysia, Live Champ, Syaz kerana organize webinar sesi inilah. Okay, terima kasih semua juga yang para hadirin kita yang join webinar kita pada hari ini. Dan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, Selamat malam. Bye-bye.